Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi untuk video panduan yang seterusnya. Jadi hari ini saya akan bercerita sedikit tentang cara mencari artikel akademik ataupun bagaimana cara untuk mengakses online databases. Okey, ada dua cara yang saya akan tunjukkan hari ini, iaitu yang pertamanya adalah daripada website library. Biasanya student dia akan just type je lah library.uitm.edu.my. Kemudian untuk anda akses kepada online databases, nak cari artikel semua tu, klik sahaja di bahagian explore our collection. Okay, so bila saya klik explore our collection ni, dia akan bawa kepada page yang begini. So kita scroll sahaja ke bawah, kemudian ada nampaklah link untuk online databases. Okay, so ada cara yang satu lagi, iaitu biasanya student ni dia dah tahu dah kita punya online databases, kita punya electronic resources, semua berada dalam satu tempat, iaitu easyaccess.library.uitm.edu.my. So cara dia senang saja, masukkan username pada anda student, masukkan nombor matric student lah, kalau star masukkan nombor star, kemudian passwordnya adalah IC number tanpa ada dash, kemudian jangan lupa tikkan box I accept the terms and condition, kemudian login saja. Okay, so tak kisah anda berada dalam network UITM, dekat college ataupun berada di mana-mana sahaja, selagi ada internet connection, hanya masukkan sahaja username dan password, boleh access. Okay? Cuma kita minta kerjasama supaya anda tidak reveal lah ataupun share anda punya username dan password ni dengan pihak yang tidak berkaitan. Okay? Untuk mengelakkan berlakunya excessive download ataupun pihak lain yang bukan student UITM tu boleh access kepada collection UITM ni. Okay? So kemudian bila saya masukkan sahaja, contohnya saya punya nombor staff, kemudian saya punya password adalah IC number. Okay, so kita login saja. So dia akan bawa straight kepada paparan page yang ini. So di sini dia akan paparkan ke semua sekali apa sahaja bahan ataupun electronic resources yang kita langgan. Okay, di bahagian sebelah kanan ni kita ada bagi macam shortcut lah. Sekarang ni kita ada buat khas special collection COVID-19. Kemudian kita ada juga letak dekat sini user satisfaction survey. Kita mohon kerjasama anda untuk evaluate lah perpustakaan punya survey. Kemudian, okay, di sini bawah ni dia ada indicator. Okay, ada new databases, OD tu online databases, OA tu open access, EB tu adalah singkatan kepada electronic book, EJ electronic journal. Okay, kemudian di sebelah kiri ini dia akan paparkan juga. Lebih kurang samalah, nak access e-book ke, nak access e-journal ke, okay, nak access open access, nak access online databases pun boleh. Okay, kemudian di bahagian atas ni kita ada alphabetical list. A sampai W bermakna katalah anda dah familiar dengan sesuatu tajuk databases. Contohnya student dia suka access Science Direct. Klik saja S, kemudian anda scroll ke bawah sedikit, so anda akan nampaklah Science Direct. Okey, katalah anda selalu access Emerald. So klik saja E, jadi dia akan bawa kepada semua yang huruf E ni. So kita boleh nampak ni adalah dia punya bahan-bahan yang berbeza. Okey, kalau ada student selalu tanya juga lambang yang logo ni apa, yang log ni. Sebenarnya dia membawa masuk supaya jangan buat excessive download. Okey, ni just logo sajalah, cuma nak bagi tahu jangan share anda punya ID password pada orang lain. Okey. Kemudian bila anda dah access ikut alphabetically semua boleh, nama sesuatu e-resources tu. Okay, satu cara lagi adalah berdasarkan by format. So by format ni anda boleh pilih. Kadang-kadang student dia just nak access online database sahaja, so dia akan listkan ke semua online database. Ataupun student nak tengok apa dia, bahan e-book, buku elektronik sahaja, jadi dia akan paparkan berdasarkan ikut jenis format. Okay, cara yang seterusnya adalah berdasarkan by subject. Okay, by subject ni agak famous di mana kadang-kadang student tu dia adalah pelajar daripada fakulti accounting. Jadi bila dia klik saja accounting, kita akan paparkan semua sekali bahan, tak kira lah dia adalah online database, dia adalah e-books ataupun dia adalah open access. Okay, katalah anda daripada fakulti education, kemudian saya scroll ke bawah sikit. Okay, so kita klik saja education, so dia akan paparkan ikut bidang. So senang sikit lah. So dia dah filterkan siap-siap. Okay. Kemudian tips di sini yang saya ingin share adalah kepada pengguna-pengguna perpustakaan, jangan lupa klik expand all description. Okay. Expand all description ni dia akan list bagi summary. Kadang-kadang kita tahu tajuk je. Okay. Cubalah. Okay. Kita klik balik. Okay. Kita tak tahu Britannica Online ni apa content dia. Apa dia punya bahan penerangan dalam tu. Okay. So saya klik expand all description. So dia bagi tahulah dalam ni ada encyclopedia, dalam tu ada berapa journals, magazine. Kemudian contohnya Cambridge. Okay. Kalau tengok kat sini apa bidang yang kita subscribe, dia akan bagi tahu lebih detail lah.
Okay, contohnya macam ni, eBury. Apa yang UiTM subscribe? Jadi, kita hanya subscribe package ini sahaja. Health Sciences, Computer Science and Mechanical. Sebab tu kadang-kadang ada student, dia try access eBury ni tetapi dia tak check dulu detail sebahan ni. Dia kata, eh, kenapa saya tak boleh download? Kenapa saya tak boleh dapat full text bahan tersebut? So, kita advise pelajar ataupun pengguna untuk klik expand all description. Contohnya, saya klik pada S, Science Direct tadi. Saya klik pada expand all description. So kita tahu sebenarnya kalau search knowledge ni kita langgan yang ini, 5 encyclopedia on criminology law saja. Okey, kalau kita langgan apa lagi, ada setengah tu dia ada ID password yang diletak. Kemudian Science Direct, apa yang kita langgan? Okey, kalau backfile maknanya bahan-bahan lama, ini sahaja yang kita langgan, package dia. Ha, okey. Sebab tu ada setengah bahan tu anda boleh download, ada setengah tu tak boleh download. Okey, so saya tunjukkan satu lagi iaitu Emerald. Kita klik expand all description. Okay, scroll ke bawah sedikit. Ada Emerald ni. Okey, so kat sini kita bagi tahu Emerald backfile apa yang kita langgan. Okey. Jadi sebab tu kadang-kadang ada setengah pelajar dia setengah bahan tu ada mangga terbuka, ada setengah tu artikel tu lambang lock kunci. Okey, ada satu lagi yang saya ingin tunjuk di sini iaitu daripada S, expand all description, iaitu Springer. Springer ni antara top jugalah, user selalu tanya, Springer kenapa tak boleh download, kenapa tak boleh download? Sebenarnya dekat sini, nampak? Okay, UiTM kita langgan, perpetual access. Okay, maknanya dia ikutlah ada tahun yang kita langgan tu, kita bolehlah access dia punya bahan. So, 2016 ada 30 title saja dan kita hanya langgan apa? 2002, 2003, 2004, 2009, 2010, 2013. Okay. So, kena alert dekat situ. Okay. Okay. So, saya try access dekat sini nak tunjukkan. Okay. Kita try access Science Direct. Okay. So, pada mereka yang dah tengok video searching strategy tu, contohnya saya nak cari tentang. Okay. Kita letaklah. Ni salah satu tips ni. Letak tanda quotation. Okay. Dan saya klik saja search. Okay, so dia akan bagi tahu. Okay, dalam Science Direct ni jangan risau, apa sahaja yang appear download PDF bermakna bahan tu dilanggan oleh pihak perpustakaan UiTM. Dan saya ada remind dalam video-video saya yang sebelum ni, perasan tak di sebelah kiri ni kita ada function filtering. Bermakna anda boleh refine ikut tahun, ikut jenis artikel, publication title dan access type. Dan jangan terpanjat dalam Science Direct, anda akan jumpa nampak ni. Ada tahun 2021 dalam ni. Okay, maknanya dia advance tahun. Science Direct je lah yang ada feature macam ni. Okay. Dan seandainya kita try tengok ada tak, seandainya anda cari artikel dalam ni tak jumpa, tak keluar download PDF, dia ada keluar get access, bermakna bahan tu tidak termasuk dalam langganan perpustakaan UiTM lah. Iaitu anda kena mohon kontak pustakawan kita. Jangan risau, anda boleh kontak menggunakan chat with librarian yang berada di dalam page online database ni ataupun daripada website library pun ada chat with librarian dan nyatakan detail sebahan yang anda perlukan. Jadi kita akan mohon menggunakan interlibrary loan dengan perpustakaan lain. Okay, so Science Direct ni yang sebelum kita berakhir saya nak share tips adalah kita boleh download lebih daripada satu PDF. Contohnya saya tick artikel ni, saya tick artikel ni, saya tick artikel ni. Okay, sebab sekarang ni dia tengah paparkan sebanyak 25. Display dia 25. Jadi anda boleh lebih lah. Maknanya lebih daripada 3 PDF tadi. So saya tick lagi sekali. So katalah saya nak 4-5 PDF tadi dah ada download 4 articles. Saya klik saja download 4 articles. Apa terjadi? Dia akan zipkan 4-4 artikel tu serentak. So kita nak buat apa? So kita buka lah kita punya download dan kita extract saja artikel yang 4 tadi. So tak payahlah buka satu, save satu, buka satu, save satu. Okay. So diharapkan panduan hari ini membantu anda semua dan sekiranya anda ada pertanyaan, anda boleh kontak saja pustakawan kami di chat with librarian. Semoga panduan ini membantu anda semua. Sekian, terima kasih.